Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala al-musannifu wasyarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima amin ya rabbal alamin. Al-kalamu wal lafdul murakkabul mufidu bil wad'i wa aqallu ma yata'allafu min ismaini nahwa zaidun qaim Zaidun kaimun aw min fi'lin wa ismin nahwa kama Zaidun. Wal kalimatu qaulun mufradun wa ya ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'nan. Al kalamu bermula kalam, huwa dianya kalam. Itu al lafdhu sahabuh lafaz al murakkabu yang disusun akan dia. Lagi al-mufid yang berfaedah ia kalam. Bangun bil wad'i dengan jalan sengaja lisi mutakalim. Wadaikhun al-kalamu bermula kalam. Artinya di dalam al-kalamu arti al-kalamnya al-mustalah alih fi urfin nahah. Kalam yang diistilahkan di atasnya kalam pada uruf urung nahu. Menyomonan terpegah fa'al fihi maka alih lam yang na ba'al kalamu kena alih lam nan. Makanya alih lamnya nanti gebuhnan la ilmu nahu dengan lil ahdi. Alih lam ahdi. Alih lam berarti ma'hud. Ma'hud fi dhihni. Kamu faham dalam jiwa. Ha? Kamu faham dalam jiwa. Mana? Sama lagi. Menyolam contoh ayat itu. Contoh alih lam ahdi dhihni. Seperti gekun. Idhuma fil ghari. Ingat olehmu ya Muhammad, huma ketika kedua-duanya ataupun idhuma ketika pada satu masa, huma kedua-duanya Muhammad dan Abu Bakar fil ghar. Ghar bermakna guha, pakai alif lam yang alif lam al-ghar. Pada ketika kedua-duanya berada dalam tabah guha. Guha itu guha ma'hud, guha yang terkenal, yang kata fahami lam jua. Gua ghari sur, gua sur. Alif lam yang nabak kata al-ghar, alif lam ahdi dhihni. Daikun al-kalamu huwa al-lafdul murakkabu mufidu bil wad'i. Bermula kalam, kalam yang kama'hud. Kalam yang kama'hud, yang kata fahami, iaitu kalam al-mustalah alih, kalam yang diistilahkan di atasnya kalam, fi urfin nahati, dalam pemahaman ataupun dalam uruf, dalam kajian ilmu nahu. Fa'al fihi lil ahdi, maka alif lam yang nabak kata al-kalamnya itu lil ahdi ma'hud fi zihni. Wahia dianya alif lamnya ini adalah merupakan iwadun. Audun ataupun iwad. Iwadun wahia iwad, alif lamnya merupakan ganto an mudhafin ilaih, daripada mudhaf ilaih. Jadi alif lam yang nabak al-kalamu nya alif lamnya adalah merupakan alif lam iwad. Alif lam ganto. Ganto apa? Ganto mudhaf ilaih. Sebut saja al-kalamu, ika kalamunya al-kalamu ke mubtada sekaligus je ke mudhaf, ika je nama mudhaf ilaih. Satu kalimat yang majrur kana mudhaf. Ya, tetapi mudhaf ilaih je gebah untuk kita tepu bahawa ika je nama mudhaf ilaih ka gebah, gebah isyarat ba alif lam. Gebah ba mudhaf iaitu gepatang alif lam ba mudhaf. Jadi gekun tu alif lamnya iwat daripada mudhaf ilaih. Menyota pegah bunuh alih lam yang iwab an mudhafin ilaih, alih lam yang ganto daripada mudhaf ilaih. Kaka mudhaf ilaih je mahdhuf yang kageba. Otomatis harus takalan asumsi jipu. Takdiruhu putra dengan asumsi tekedi jipu. Tekedi ji kalamun nahwiyin. Kalam. Kalam bak pandangan ulama-ulama nahu. Kama qala Ibnu Malik rahimahullah, sebagaimana yang dikatakan akan dia oleh Imam Ibnu Malik rahimahullah dalam kitab Khulasah Alfiyah. Kibanggakeun? Kalamuna lafdzun mufidun kastaqim.
Nyokun Al-Imriti, nyokun Al-Imriti rahimahullah taala ke bakun kalamuhun lafdun mufidun musnadun. Beda bait. Kaya. Mana tetap kalamuna nyo hidih kalamuna kalam kamu. Jadi hidih yang je ke mudhaf ilaih dah. Nah. Dhamir barid mutasil pada mahal jar dengan idhafah. Kebenar dia tu patah. Mudhaf ilaih je. Menyoba kalam imrit kalamuhum. Hanya mim tanda jamak tetap na mudhaf ilaih je. Menyo hino na mudhaf ilaih tapi mahdhuf kagabah. Tak isyarat dengan alif lam gebonan iwat daripada mudhaf ilaih yang mahdhuf yang kagabah. Ya mana. Mumpat kan? Mumpat longkong kan? Mumpat. Di dalam. Mumpat. Mumpat dul. Al-kalam mustalah alih dalam al-kalam lam mirahana. Kai ke aina. Lekun dia ada ke niup. Menyuruh tak hana bak yub lembu sah garis huyub lam. Setat kena mana merah kemari pemeri-meri. Setat yang merah-merah. Ya? Biar lihat tabun tu kan nampak. Ya kampung. Ya mana. Jadi al-kalamu kalam yang diistilah oleh ulama nahwu kalamnya huwa artinya huwanya ai al-kalam. Huwanya huwa kepada al-kalam. Bermula kalam yang dalam uruf urung nahwu huwa dianya kalam yutla fil lughah alal kalam min nafsi. Gepakai kata kalamnya menyolam lughat dalam ilmu punan etimologi dalam ilmu lughat dalam ilmu bahasa dalam ilmu bahasa orang-orang yang kafat kata al-kalamnya itlaq gepakai juga untuk makna ya, jadi itlaqnya maknanya gepakai ho itlaq kalam maknanya ho gepakai lafaz kalam ke makna pu mentang ya mana makna itlaq jadi no itlaqnya ge ibarat punya itlaq kan atlaq yutli itlaq kan punya hino kan yutla keun ya kan fi'il mudhari' lah al-kalamu yutla fil lughah 'ala al-kalami nafsi al-khali anil hurfi was-saut ka qaulil al-akhtal. Ya, dianya bermula kalam la ilmu nahwu huwa dianya kalam titik yutla fil lughah dianya kalam ge itlaq ge pakai makna lafaz kata kalamnya ge pakai lafaz kata kalam lemunyola ilmu bahasa untuk itunya ho alal kalami nafsi untuk itunya kepada makna kalam yang dalam jiwa kalamin nafsi kalam yang nisbah kalamnya kepada jiwa al-khali yang kalamnya sunyi daripada anil harfi was-saut sunyi daripada huruf sunyi daripada suara jadi ada khun kalam dalam ilmu lughat termasuk salah satu makna kalam nafsi yang hana suara hana mana bahasa yang termasuk kalam je benda pada khun kalam memecah makna yang na suara yang na bahasa karena dalam ilmu lughat kapan-kapan khun kalam itim salah satu makna kalam ge itlaq ge pakai lafaz kata kalam untuk itunya kepada makna iaitu berupa makna kalam yang na dalam jiwa yang sunyi daripada suara dan bahasa. Dalil ji ka qaulil al-akhtal lagi keun Imam al-Akhtal ge keun dalam nazam goknya pugu keun innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalilan. Kira mana? Innal kalam sesungguh kalam itu sungguh yani lamnya lam jawa inna lagi contoh wal asri innal insana la fi khudrin ya ira dekat mau dari ayat kan kan la fi dia boleh nyan be la fi la lain fi lain be ente nak minta la fi mudah lo kamu putra apa makna la fi kawan hana lafaz lafian memang tungkumu ahli nahwah tu boleh ahli nahwu. Yang boleh. Ya, berarti yang kaidah mong surah. Ya, berarti kaidah mong surah. Cuba boh ile. Boh ile. Ya, je pasal iya nama taala. Je. Ya, jadi innal insana lafi di. Sesungguh manusia artinya jenis manusia sungguh terkata. Jadi lam yang nak buat kata lafinya lam jawab.
Wal jawab kasam, jawab sumpah, wal asr. Menyohino jawab inna. Jawab inna. Innal kalama, sesungguh kalam. Lafi, sungguh. Naka kalamnya fil fuad. Lam lubuk hati. Fuad. Fuad bermakna lubuk lubuk hati. Fuadi. Mari nak kata-kata fuadi. Fuadi. Lubuk hati. Contoh. Lagi kun Allah dalam surat 17 dalam Quran ke bagun. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ya. Wala taqfu baik kata takun ma laysa laka bihi ilmun, sesuatu perkara yang kata sendiri hanya ilmu tentang perkara tersebut. Buanyo meno nyo lagi ji hanjut. Pakar hanjut. Inna sama karena dimenga pendengaran, wal basar kemalan, sifat kemalan mata, wal fuad yang puasa. Yang puasa. Wal fuad dan hati kullu ulaika adalah semua yang demikian itu dimenga kemalan hati kana anhu mas'ula adalah terhadapnya mendum tiap-tiap mas'ula ditanya akan ia. Mas'ula isim maf'ul daripada sa'ala yas'alu. Soalan, sa'il, mas'ul. Ya, lagian. Kunimam al-akhtal, contoh bahawa na lafaz kata kalam secara lugat geitlak di atas kalam nafsi yang sunyi daripada suara, sunyi daripada bahasa. Sunyi daripada huruf, sunyi daripada suara. Terdali bahawa na lafaz kalam yang itlak yaitu kalam nafsi. Terdali ji antara ji perkataan Imam Al-Akhtal. Kibar ke Imam Al-Akhtal innal kalama la fil fuad wa innama ju'ila lisanu alal fuadi dalilan. Sesungguh kalam itu sungguh yang kebik-kebik ke kalam dalam salah satu itlak makna lugat itu yang nalam hati. Oh menyoni pegah kalam yang nalam hati ke pusit perlihat lidah. Wa inna madahana hanya saja ju'ilal lisan dijadikan lidah kepu alal fuad di atas hati dalil. Jadi fungsi lidah tukang tunjuk pu aso alat. Jadi lidahnya sabuk alat, lisannya sabuk alat yang tak pegat lagi tanya ji sebagai sebuah media untuk pegah aswati. Karena menyohana tak pegah aswati tanya guru hana itu Ini pun untuk ungkap barang yang nalam mati, iaitu berupa kalam-kalam nafsi yang nalati, bedah tanya pegat lisan ke alam. Yang salah satu contoh, contoh al-kalam yang maksud adalah kalam nafsi dalam lughat. Walal lafzi mutlakan, dan ada kalanya itlaq lafaz kata kalam di atas lafaz secara mutlak. Di atas lafaz mutlak. Jadi kadang ada hukum kalamnya mutlak, itlaq kata kalam di atas mutlak, atas lafaz mutlak. Pukul lafaznya ai afada aw lam yufid. Pukul lafaz katanya untuk na faedah atau hana. Sah ke dengan kalam. Jadi terkadang kalamnya ada ke kalam, jid makna kalam, lafaz-lafaz yang memberi faedah, jid terkadang kalam yang dimaksud kalam, lafaz-lafaz ada hana faedah. Ya secara lughat tapi bah. Walau muhmalan, walaupun ada ianya lafaz, itu lafaz muhmal kosong, la maknan lahu. Tiada jenis makna punya. Jadinya ke lafaz muhmal, lafaz-lafaz yang lafaznya hana makna. Lagi contoh tu. Contoh. Menyo Zaidun ke mana? Putra mana Zaidun? Syaksun muayyanon. Tidak orang yang kamu tentai. Tak balik. Daizun. Daizun muhmal hana mana. Ya, benar. Walal khatti wal isyarah. Terkadang yang ke kalam, yang ke khat, tulisan. Kalam syid. Wal isyarah. Kode. Wal lisanul hal. Ataupun lisan hal. Wa kullu ma ufhimal maksud. Dan sah gekun dengan kalam tip-tip apa saja mentah yang dapat tafham kepada tujuan. Kalau akad, lagi akad. Wan nasab, lagi contoh, beda. Hai beda. Tengah geduk ke apa? Ke beda. Nya kan dapat tafahami. Walaupun nya gekun kalam. Tapi secara logat dalam salah satu itlaq. Yang tak maksud ini kenyan. Wahwa hakikatun lugawiyah fiha jami'an alal adhar. Dianya kalam yang manu hakikat secara lugat.
padanya tiap-tiap hal keadaan semua. Alal azhar dia ada pendapat yang dimenangkan, dia ada pendapat yang kurang. Cuma yang dimasuk dalam bahasa yang dalam istilah nahwu kanya. Ini yang masuk dalam istilah nahwu kanya. Bunuh kena bait al-akhtar kena. Bait al-akhtar. Kibar kena li al-akhtar bunuh. Kita contoh ke perah kalam ada kalanya ke itlaq dia ada kalam yang dalam jua. Kibar contoh innal kalama la fil fuad wa inna ma ju'ila lisanu alal fuad dalila. Al-bait lil akhtal. Nyo bait untuk al-akhtal. Bilik al-akhtal. Bait nyo bait perkataan Imam al-Akhtal. Nah. Perkataannya perkataan Imam al-Akhtal. So agaknya wa ismuhu Ghayyas bin Rawas. Nan agaknya Ghayyas bin Rawas. Ya, as-salut. As-saltu ataupun as-salut. Ya, agaknya adalah merupakan ahad Bani Jashim. Salah satu daripada anak-anak Jashim bin Bakar. Kemudian bakarnya salah satu daripada Bani Taghlib. Wa kuniyatuhu Abu Malik. Kuniyahnya Abu Malik. Wa qabla hadzal bait segolong bait innal kalama la fil fuad segolong baitnya nabi lain ni. Artinya bait kenya mentang yang ke Imam al-Akhtal panjang. Yang kana tarik bacut mono yang pelai ke dali. Kepu panjang tarik abah teman. Pelai ke dalinya biuk. Kena perah mono innamal kalam la fi fuad wa innama ju'ila lisanu alal fuad dalilan. Kenya pelai. Yang kengkam menjadi ma'ruf tradisi para ulama. Dali cukup panjang kecok biuk ubi pelai nya. Ya kan? Hadis Nabi innamal a'malu binniyat wa likulli imri'in ma nawa. Man kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah. Ku cukup mayang hadis. Gepegah tu. Tidak boleh tidak ada sembahyang benar nit. Dan nitnya rukun bagi sembahyang. Pakon. Karena hadis Nabi innamal a'malu binniyat. Kabeh. Pakannya tarik pada hadisnya ni dukkan enam tau. Cukup panjang tak pakai bio tarik. Karenanya ni yang perlu. Yang perlu yang sesuai yang dalil yang sesuai yang perlu lima dalil li barang itu nyok benar. Ya, jadi hendak penafi bahawa memang hadisnya itu ubah ungkapan yang cukup panjang. Sehingga hendak hirun dia kata nyontek dalam kitab-kitab syarah hadis. Sabuh hadis yang sama mula-ulang dalam juduk-juduk yang berbeza. Ya. Ya bukan. Sabuh hadis mula-ulang dalam kitab yang sama tapi bab juduk yang berbeza. Mula-ulang. Contoh, pada tengah keperah masalah sembahyang, hadisnya ke bahas ke? Innamal a'malu binniyat. Masalah puasa ke bahas kata, awak dia pinanit. Masalah zakat ke bahas kata. Tengah keperah masalah hijrah, ke bahas karena hadisnya pamangkana hijrah tu, balas hijrah ke bahas kata. Yang perlain tu langgar tinjau sebagai kena tafsir, lafaz kata hijrahnya. Ada yang kali kita tafsir benar ini hendak keperah le. Karena ini hendak sesuai dengan tema. Faham? Urus kampung mandum ya. Jadi waqaflah hadzal bait segala menyobit nabi lain leh. Gimana bunyi? La yu'jibannaka min khatibin khutbatan hatta yakuna ma'al kalami asilan. Ya, mana? Bangka. Yang irab uyup ji. Yang datang irab di. Ya, datang irab di bah menai ke dia. Yang biuk mentang. Kegalak murid nah. Kakak benar yang dimaksud kalam dalam nahwu puah. Wa fi istilahin nahah ataupun nuhati dalam istilah ulama-ulama nahwu atau dalam istilah ilmu nahwu ma jama'a quyudan arba'ah. Yang dimaksud dengan kalam dalam istilah ulama nahwu, dalam uruf ulama nahwu, yang gekeun kalam adalah ma. Sesuatu yang jamaah, yang menghimpun ia sesuatu akan kait-kait yang perbah kait. Baru gekeun kalam dalam ilmu nahwu. Baru gekeun kalam dalam ilmu nahwu, ma jamaah quyudan arba'ah. Iaitu sesuatu yang menghimpun ia yang tepat kait perut. Nampak le? Nampak le. Allah Rabbi ya Allah. Hai dalam lah. Hai lanjutan ada buno, lanjutan di dalam buno. Kalau tak baca kai dalam ekna buno.
Buat ujung mana wa kullu ma ufhimal maksud. Semua dan yang termasuk dalam maklugahnya apa saja yang dapat dipahami sebagai maksud. Dari contoh nak akad, bedeh-deng yang kena maksud secara hakikat lugat. Ha. Berarti pendapat azhar. Berarti pendapat yang kuat yang dimenangkan. Kanya mana? Iku je wafi istilahin nuhadi dalam yang dimaksud nahu yang dimaksud kalam lah istilah para ulama nahu Allahma jama'a quyudan arwah, iaitu pu saja mentang yang iaitu berupa sesuatu yang menghimpun berbuah syarat, kait yang pe. Pak hai. Pak. Hok kan teruk. Kepu pak answer lah mele. Oh. Nyoho yang kan teruk dalam. Memang kita mahal lagi haji. Itu tak beru kan lain haji. Jadi lewat thôi dalam. Jadi wafi istilahin nuhati dalam istilah ulama nahu yang gekun kalam ma barang atau apa saja yang jamaah yang menghimpun ya akan kuyuda arba'ah. Kait yang benar peubah kait atau benar peubah syarat lah. Untuk sah gekun ke kalam dalam istilah ulama nahu. Wahyal lati asyara ilahil musannif tah syarat-syarat atau kait put iaitu wahya dan dianya kait put allati iaitu berupa sesuatu asyara ilaiha yang geisyarat kepadanya quyudan arba'ah yang gekait yang geisyarat kepadanya allati iaitu berupa allati yang kait yang put so isyarat al musannifu yang kepae asyara fi'il madhi ju diarti wazan af'ala cuma karena bunuh huruf-huruf yang lain kaka apa kan asyara bunuh enggak balik je asyara af'ala kan ya alati asyara ilaiha iaitu berupa kait pe-nya berupa sesuatu yang geisyarat ilaiha kepadanya sesuatu kepadanya alati so tukang isyarat fa'il daripada asyara al musannif oleh pengarang kitab bangun geisyarat bi qaulih dengan jalan gekun dia musannif benar apa gekun al kalamu wal al-lafzu syarat yang pertama untuk gekun kalam lanahu berlafaz. Putar yang dimaksud lafaz al-lafzu ai arti lafzanya lafaznya ai saut al-mustamil. Suara yang melengkapi yang dikandung di suaranya penuh ala ba'dil hurufil hijaiyah iaitu di atas sebahagian sajanji sebahagian huruf-huruf hijaiyah. Hijaiyah dah alati iaitu huruf-huruf awwaluha alif pun huruf hijaiyah itu alif huruf ejaan yang alif wa akhiruha ya dan akhir daripada huruf hijaiyah itu ya. Kata dari huruf hijaiyah huruf yang pun alif ujung ji ya. Bahasanya huruf alif ba. Maka terkandunglah suara. Itu bilah sebuah suara yang di dalam suaranya benarlah sebagian daripada huruf-huruf tersebut. Cara pertama. Kibar yang dimaksud benar mustamil, dilengkapi. Benar dalam, benar kandung. Hakikatan kana istimal, kazet. Baik secara hakikat nak kandung menurut lagi contoh Z seperti lafaz kata Zaid atau pih itu istimal je secara hukman ikandung bunuh secara hukum kah kal mutmaril mustatir lagi damir mustatir damir yang tethom damir yang tethom pat fi fi'li amril wahidah fi'li amril wahid pada fi'il amar yang mufrad kum berdirilah kamu. Ini kena lamir anta. Anta. Ya, lamir dalam. Nahu seumpama dah kena kum. Bedah. Bedah kah? Dah ya, ban. Mana di dalam kata kum engkau yang kena anta. Antanya kan semakna lagi apa ni? Antanya kan engkau. Ya, yang kan ka istimal secara hukum. Lagi Zaidun mana? Istimal secara zahir kan? Hakikat istimal. Ya, hai dia apa? Hai berarti ada kun Zaidun mana kena huruf za, na huruf ya, na huruf dai kun kana hinan. Ya. Yang sabotun tu mustatir seperti dhamir mustatir. Walaupun ada di dalam kumnya kena anta. Ya, teman dana upah kan hana, cuma di dalamnya na tak anta. Fa innahu fil hukmil mu'alfut, maka walaupun dhamir dalam antanya kedegedi menua terahan dia tak tetap hukum je lagi hukum al-mu'alfut sama lagi nak lagi talafat tu kan. Walaupun ada tulisan.
hakikat. Seperti hukum yang terlafaz secara hakikat. Wa hadha huwa makna lafzi. Dan nyo ke yang kalau gurai tanya dia nyanyo itu makna lafaz. Lafaz secara lafaz secara istilah yang ke suara yang mengandung sebagai huruf hijaiyah dalamnya. Wa ma fil lughati, adapun secara lughat, adapun makna lafaz balugat, fahuwa tarhu warami. Waramiu. Yang gekun dengan lafaz balugat pun iaitu tarah. Lempar. Ramiu sama sih, tembak. Memanah. Wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah harama. Kata dan tidaklah engkau manah, hati engkau manah, tapi Allah yang tukang panah. Ya, makanya nyo tembak mana sih yang bahasa Arab yang kamu dengar ni punya kun tembak irmi kun tu tembak dia. Irmi tembak dia. Yang secara lugat makna daripada lafaz itu adalah membuang, melempar, memanah kaqaulihim, seperti contoh kun tutu mereka itu orang Arab. Watai kun contoh lafaz kata lafadha kan, akan tu tamrah. Lun tuan pajuh akan tamar. Walafatu binawah, dan lun buang dengan biji. Hai lun pajuh boh kurma tho boh kurma ane lurudah apa tadanya. Nya lafadha, ha? Lafatu. Lun lafaznya lun boh. Lun pruh ane binawah. Gimana pajuh ane teman? Ya. Syarat yang kedua atau kaidah yang kedua untuk sahihkan kalam lanahu al-murakkabu, yang disusunkan dia min kalimat ini daripada dua buah kalimat. Disusun daripada dua buah kalimat, fa aksar maka lebih. Dua buah kalimat paling di lebih kot. Ya monanya jadi ketika kana benar dua buah lafaz kata, dua buah kalimat. Kagak susun lafaznya benar paling kurang benar dua buah kalimat. Berarti yang kalimat dah isim tabuh kalimat, fi'il tabuh kalimat, huruf tabuh kalimat. Nyo kepegah benar min kalimat ini tersusun kagak kun sebagai kalam. Syarat kedua untuk sah kalam lam nahu, yang pertama lafaz suara yang di dalam jihna sebagai huruf hijaiyah. Yang kedua syarat ji lafaz yang tersusun dalam huruf hijaiyah terdiri daripada benar dua buah kalimat. Fa aksar maka lebih, artinya dua buah kalimat paling minim. Paling minimal dua buah kajut. Ya, benar. Ketika dua buah kalimatnya berarti ya, ketika dua buah kalimatnya kana benar. Kajut sih kalau sabah kana dua buah kalimat. Yang dua buah kalimatnya hubungan antara satu kalimat dengan kalimat lain gimana? Tarkiban isnadiyan, akan sebagai tarkib isnadi. Ya, akan sebagai tarkib isnadi. Jadi hubungan antara sabah lafaz dengan lafaz lain kana benar kepegah paling di kalimat ini benar dua buah kalimat. Ada kalanya isim mendua, ada kalanya sabah isim sabah fi'il. Jadi hubungan sabah lafaz dengan lafaz lain benar. Bak surah dua buah paling kurang atau lebih. Hubungan jibu tarkib isnadi lah. Iaitu geisnad, gesandar sabah lafaz kepada lafaz lain, gepesada sabah lafaz, gepesada makna sabah lafaz kepada lafaz lain. Jadi tarkibnya ada pada macam. Na tarkib isnadi, na tarkib idhafi, na tarkib majzi. Ya. Untuk ini merumpak. Jadi punya tarkib idhafi yang kemudah ilaih. Kalimat pertama pujar kalimat kedua. Punya tarkib isnadi yang kemubtadaan khabar. Punya tarkib majzi merumpak ba ijma' wazin adilan nisbi ma arifatin rakib wazid ujmatan fal wasuqat kamula. Ijma' wazin adilan anis bima arifatin rakib yang ke tarkib yang maksudnya tarkib majzi seperti ma'la bakka sibawaih dan macam sebagainya untuk merumpak. Nah, umum merumpak lam walaupun kalau sering merumpak lam tu. Ya, menan. Jadi al-murakkabu yang disusunkan dia min kalimat ini daripada dua buah kalimat apa aksar maka lebih. Dua buah kalimat minim lebih je. Cuma ketika dua buah kalimatnya hubungan sebuah kalimat ini kebanjian tu. Tarkiban isnadian akan sebagai tarkib isnadi. Artinya sabah terpegang mubtada, sabah terpegang khabar ataupun sabah fi'il, sabah fa'il. Al-mufid lagi yang na faedah benar cara yang kedua. Jadi makna yang mufidnya al-mufid yang difahamkan dia. Al-mufahamu makna yang difahamkan dia makna. Yaskut sukutul mutakalim alih yang baguslah diam orang yang pegang khabar dia, artinya bihaisu la yabqa li sama intizar muqayyid bih. Artinya apa? Difahami makna dengan kajroh iam ti orang pegang khabar, artinya dengan kabeh ke pegah le orang pegah
hana trip ubahnya langsung. Sekira-kira memang orang dengar nyanda dengar, langsung dapat dipahami dengan mudah akan putar yang maksud pegah le orang pegah. La ya baqali sami'. Hana tinggal bagi orang dengar intizar. Ya, jadi hana tinggal bagi orang dengar oleh tunggu. Jadi hana payah ge apreh le orang dengar putra maksud. Ya. Hana tinggal bagi orang dengar oleh menunggu muqaidan bih akan kait dengannya tutu. Ya benar. Fala yaduru ihdiyaju, maka hana je kemudarat perlunya kalam itu, perlunya lafaz benar yang kamu rakab benar, hana je kemudarat ketika lafaznya itu iji muhajah perlu kepada muta'allaq. Memang perlu ke fa'il minal mafa'il wa nahwi dan seumpamanya. Yang hana je kebubu. Kemudian bil wad'i, syarat kalam lam di samping mufid harus dengan wada'. Makna wada' mufid bil kasar. Memang orang yang kenya memang sengaja gebi faedah ge pemufum si mustami' orang dengar ngelapaknya yang kasar ke. Kiba mana bahwa ayat sudal mutakallim iaitu ge kasar le orang pegahaba bima dengan barang yal fadubih yang gelafat le saudara orang bihi dengan barangnya artinya dengan lafaz-lafaz yang lafaznya memang ge sengaja ge lafaz untuk ifadat tasami, memang untuk ibadah, untuk pemufum orang dengar. Fahadhi kuyudun arba'atun, maka ini lafaz murakab mufid wada' nyo Allah merupakan kaidun arba'ah. Yang kenyo kaid put yang gesyarat benar untuk sahaja kalam la ilmu nahwu. Mata wajadal kalamin nahwi, kapan-kapan netume ledro ne. Jut tabu makna mata wajadta, kapan-kapan engkau perdapati. Pajang saja netume. Ataupun aja pun je mana mata wajadat. Kapan-kapan wujud ia apa bawah kait, kaka wajadal kalamun nahwi, kakena menyonat na apa bawah kaitnya, kakena kalam nahwu. Je menan. Waisu intafat dan sekira-kira kata nafi. Mandum mambah apa kait au intafa wahidun minha, ataupun yang ternafi ke mandum tabah daripada apa bawah kait hana intafal kalamun nahwi, maka ternafilah hana sahle kun kalam ba ulama nahwu. Fa kharaja bil qaidil awal, maka tubit, maka keluarlah dengan kait pertama. Jadi waktu ke yang pertama harus berlafaz baru sah ke kalam. Waktu ke lafaz berarti yang ke lafaz tubit keluar dengan sendirinya teristisna. Fa kharaja bil qaidil awal, maka keluarlah dengan kait yang pertama. Kait yang pertama wa lafzu, ge kait bahawa harus yang je kalam berlafaz. Berarti yang ke lafaz naruh le. Nya waktu ke lafaz nya itu bit. Hanaruh le pupu yang hanaruh. Al khatu wal isyarah, wa nahuma mimma sabaqa fil kalamil lughawi. Itu bitlah tulisan, isyarat, hanaruh le kenan dan seumpama tulisan dan isyarat. Ya, mimma sabaqa daripada berupa contoh-contoh hatal lain, sabaqa yang ada keberah likut pat waktu ketika gejelaskan fi kalamil lughawi, waktu tengah keberah masalah kalam lughah secara lughawi. Mimma laysa bilafdin, iaitu berupa pu mantang yang ke lafaz. Mimma laysa bilafdin, daripada barang yang tidaklah barang itu sabit dengan lafaz. Artinya bahasa katanya dari berupa pu saja mantang yang ke lafaz lebih mendum. Hanaru. Ya, mana? Wahwa mufid. Walaupun yang ke lafaz terkadang nafa dapat fahami hai dari hidup ibadah. Lu tak kena dari hidup ibadahnya dapat fahami nak trom tu kamu ngeh. Tapi karena bedahnya muno ke lafaz tetap hanaruh langkah kalam. Karena gecara ba ulama nahwu baru sah keun kalam berlafdun yang pertama. Wa kharaja bil qaidis sani, dan keluarlah dengan kait yang kedua wahwal murakab, iaitu kait keduanya bermurakab. So tubit artinya putra ayat tubit al mufrad, satu kalimat yang hana murakab tabuh mekleh. Hanali tabuh kalimat tu tiroi sagai. Ka Zaidin lagi contoh Zaidin mata hana ka imon iku ya. Ka hodan isnad man. Dan keluar dalam pula murakab yang ghairul isnadi, yang tubit pun murakab. Yang bergesyarat murakab, berarti yang ke murakab melawan murakab mufrad. Lawan murakab mufrad, satu kalimat yang mekleh tentang sedoi. Ataupun itu murakab cik tapi ghairul isnadi, murakab yang ke isnadi seperti murakab izafi, seperti Abdullah, ataupun yang jid untuk ke murakab yang model majazi. Kal majazi lagi murakab majazi seperti ba'la bakka. Dan menacid untuk
Tubit lam hana itamang kena dalam isnadi. Isnadil musamma be. Lafaz kagak isnad tapi ente musamma be. Kagak pakai kena orang. Seperti tak batta syarra. Lakap bagi saudara orang. Yang isnadi tapi kagak pegang musamma be. Kagak pakai kena orang. Wa kharaja bil qaidi salis dan keluar lam dengan kait yang kelih dah kait kelih wawal mufid iaitu kait kelih iaitu mufid. Dah hidubit iaitu ma la yufham iaitu apa saja barang lafaz-lafaz la yufham yang tidak difahami akan makna. Yahsunu sukutul mutakallim alih yang jerohlah urang pegah haba dia tanya kalam. Kagak urang pegah haba dia urang dengar mentang golom fahami. Yang ni dubit anasi. Dah contoh, jumlah salat sebagai contoh jumlah salat. Salat putra yang masuk salat sabab jumlah yang iperdele le isim mausul. Kaya? Isim mausul adalah sabab isim yang iperdele ke salat, iperdele ke ayat. Salatnya sabab jumlah ismiyah atau jumlah fi'liyah. Adapun ayat sabab dhamir rewa kepada mausul. Yang merupakan di kalam tu. Jumlah silati wa sifat lagi jumlah silat ataupun sifat dan hal dan khabar dan jumlah syarat dan sumpah wahdah sendirinya sumpah. Ya menan. Wa jumlah tu jawab wahdah dan jumlah jawab. Jumlah jawab mentang-mentang sendirinya jumlah jawab. Ya li'annal faidata kana pakan hana aruh hanayan hana ganggak mufid. Li'annal faidata kana faedah innama tahsulu bima jumai jumlatai. Karena baru lahir faedah dapat fahami putra tujuan haba bermusapat dua buah jumlah. Sumpah dan mukasambe ataupun syarat. Isim syarat, jawab syarat. Nyo jawab syarat hang na. PA syarat kan. Kah? Baru dapat fahami baru mufid ke ba? Benar jawab syarat, benar PA syarat musapaknya hana. Hana jawab syarat sagai. PA syarat dan nya nanti nya nak mufid. Contoh. Nahu fa kharaj in kama Zaidun. Jika berdirilah Zaid. Kan? Ya ikut je nak jawab syarat. In syartiyah kama fi'il madhi fi'il syarat fi'il majaz ke fa'il Zaidun ke fa'il kun fa'il marfu' ala marfu' semua pada akhirnya kalau mufrad. Jika beri Zaidun yang kaji ke syarat fi'il syarat jawab je pak. Kan kahana la yusamma kalamnya hana ganggal kalam, tidak dinamakan kalam pakan dia adami husulil faedah karena hana hasil faedah. Benar jawab iku. Tu bawalah pun hana penama dengan kalam tapi guna lain tu wa yusamma kaliman dinamakan akan dia kalim. Kalam kan al-kalam kan tapi kalimnya ya menan. Cara baca kalimannya ibnu bi fathil kaf. Baca aja patah kaf ka. Kisrah lam kali. Kama sayati sebagaimana nak ulasan ikun tu. Perempuan ikun tu. Wa kharaja bil qaid rabi dan keluarlah dengan kait keput. Yang kait yang keput benar berukun kalalanhu bi wada' dia urungkeun sengaja. Tah wa wal wadu. Ada apa al kasad urang yang simultakali mai kasad ibi faedah ke urang dengar dengan tutur tersebut. Nya nanti monyo nyan syarat atau kait yang keput nanti itu bit al lafzu ghairul maksud. Lafaz iaitu bit tapi le urungkeun hana maksud apa? Kasadir minan naim seperti tutur iaitu bit yang terjadi yang itu bit minan naim daripada urang tengut. Wasahi urang lalau, wasukran urang mabuk. Fal kharid bil quyudil mazkurah. Maka apapun yang itu bit yang hanaruh untuk dalam karena kait put yang hanaruh lang put nyan kait bit. Maka yang itu bit dengan sebab kait put al mazkurah yang kagak sebut benar. Yang lain sama kalamah hanazi buhunan kalam yang hanasib cara put okay. Yang munyo hanasib cara putnya puan sib mamput puan sib telah tabuh daripada put hanasah buhunan sebagai kalam dalam kajian ilmu nahwu. Padi munyo hanasah buhunan kalam dalam ilmu nahwu putra ji buhunan fi istilah nuhati lam istilah ulama nahwu hanasi. Ya mana ya hanasi. Wadakala fil haddi maklum bi darurah. Dan itama ngetuk yang itu bit daripada kalamnya itama ngetuk fil hadi maklum dalam definisi yang kamu maklum bidarurah dengan sesuatu yang kamu dah dipahami kasama'i fauquna seperti langit di atas katanya wal adu tahtana bumi di bawah ni wan naru harah. Jadi ulang
Wadakhala dan itamanglah fil had dalam definisi yang kata sebut guna kait perbah syarat. Hak yang teh contoh ya itamang. Menyo yang itu bi kajut ti. Cuma menyo yang teh contoh kalam yang kalamnya memang kasahlah ulama nahwu yang lengkap dengan kait put yang teh. Wadakhala fil haddi kait itamang dalam definisi dalam batasan yang kadi maklumi sesuai dengan definisi yang kagak pegah perbah syarat. Yang teh itamang kenan. Bitrullah yang mudah difahami. Iaitu seperti takun as-sama'u as-sama'u fauqana. Langit di atas kitanya. Nya kasih penumpu. Kana lafaz, kana murakab, kana mufid, ya tinggal lagi urang keuna gua tak ada hana. Nak kata apa hana. Wal ardu tahtana. Bumi ya kitanya. Yang contoh yang lengkap mampu boh kait. Wan naru harah dan bermula api itu tu. Yang contoh. Lafaz kasih paling kurang 2 buah kalimat. Kemudian na murakab, sabah mubtada sabah khabar. Kemudian kamu fit dapat dipahami makna dengan jelas dan bab surah urang ke memang naru kasat gepe mufhum ti urang dengar dengan lafaznya kasib syarat apa boh. Kait apa kana? Kasah ke kalam. Wallahu a'lam bissawab wa ilahil marji' wal ma'ab. Ya, benar. Juzuk 2 kan? Juzuk 2. Nyo ko yang juk pajuh ha. Kan bek pajuh orang puasa. Urang hana puasa juk pajuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fi'at ka kalau Tafsir juzuk 2. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul An'am Makkiyah. Illa wa ma qadarullah haqqa qadrih. Al-ayatul salis wa illa qul ta'ala al-ayah salas wa yami'ah wa khamsah atau situn wa situna ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Waladzi khalaqakum min tinin tsumma qada ajalahu wa ajalun musamman indahu tsumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Shadaqallahu al-'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul An'am bermula surah Al-An'am, surah nomor 6 dalam Quran itu makiyah, nisbah kepada Nanggro Makkah. Ya, gekun makiyah oleh ulama mufassirin. Dia ada pendapat kuat yang dimaksud makiyah iaitu surat-surat atau ayat-ayat yang kebetulan tergolong hijrah Nabi. Ya ke Madaniyah, surat-surat atau ayat yang kebetulan oleh hijrah Nabi. Nabi ke hijrah walaupun dari Mekah. Sebab Nabi ke hijrah ke di Madinah untuk kena ke walau Mekah, taklukkan Mekah dan macam sebagainya. Yang kan maklum. Oleh surah-surah ikut. Suratul An'am berarti surah Al-An'amnya mandum-mandum guni sebah kepada Nanggro Makkah. Gekun dengan surah Makkiyah. Kalina surah Makkiyah ibam-pom. Illa kecuali itu yang hana itamang kenan dalam ayat-ayat Makkiyah iaitu kun Allah dalam Al-Quran iaitu dalam surat yang sama mata dalam suratnya wa ma qadarullah haqqa qadrih. Al-ayah as-salas leheboh ayat. Kemudian dalam pendapat tu wa illa qul ta'alau. Dalam pendapat tu kecuali kun Allah dalam ayat yang suratnya iaitu kun Allah qul ta'alau. Kemudian al-ayatul salas leheboh ayat cid. Kemudian wahiyah dianya surat Makkiyahnya iaitu surah Al-An'amnya dan sabah pendapat berjumlah ayat ji padumba mandu mi'ah sertuh ada kalinya khamsun sertuh limang atau situn naing perah sertuh 6 tamah wa situna 60 naing perah sertuh 65 ayat naing perah sertuh 66 ayat ayat iaitu sertuh 60 apanya sertuh 60 ayat tamyiz.
Ya, menan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdu wa huwa dari hanya alhamdu alwasfu pesifat Allah bil jamil dengan yang jeroh-jeroh. Nyan pesifat Allah Taala. Alhamdu bermula pujian iaitu pesifat dengan kebagusan. Itu sabit, ya, gede-gede lafaz kata sabit, itu sabit lillah, itu sabit untuk Allah. Wahal muradul i'lam, apakah hotegekeun alhamdulillah bermula segala puji untuk Allah nya mano yang maksud al-i'lam bidzalik guna pedepu bahawa mandu puja milik Allah, apakahnya kalimat ikhbariyah? Ya, hotegegah bermula segala puji itu untuk Allah, itu layak untuk Allah. Bukan lafaz alhamdulillah yang dalam ayatnya Allah merupakan li Allah kena penuh hamba, gepetepu li Allah Taala ke hamba bahawa segala puja itu bagi Allah kepetepu lil imani bih supaya hamba lima iman dengan Allah. Atau sekaligus as-sana' bih, atau sekaligus memang gepa hasil puja dengan lafaz kata alhamdulillah. Au huma atau mandua faedah je, atau kedua-duanya. Artinya apa tepung hamba supaya iman hamba bawa segala puja ke Allahnya dengan lafaz alhamdulillah sekaligus dengan alhamdulillah gepa hasil puja dengan alhamdulillahnya. Nyo ihtimalat. Nyo na padung-padung buat ihtimal. Itim beberapa kemungkinan. Ufiduha asalis, yang paling berfaedah, yang paling keng dari heboh pendapat, yang kedua. Qala Asy-Syaikh fi Suratul Kahfi, dikatakan akan dia pendapatnya yang malheboh dan yang paling kuat adalah merupakan pendapat lembu ilhah. Itu dikatakan pendapat tersebut oleh Syekh Jalaluddin Al-Mahalli bab tafsir surah Al-Kahfi. Alladzi khalaqa samawati wal ard. So Allah ala alladzi. Allah merupakan satu zat. Khalaqa samawat, yang mencipta ianya zat. As-samawat akan segala lapis, segala langit-langit. Engkau jamak samawat, dicipta li Allah akan segala langit-langit. Wal arda, dan dicipta bumi. Cuma makhluk Allah Taala ngekanya mantang kepugak-pegah langit bumi tu. Khassahuma, gekhususkan kedua-duanya langit dengan bumi disebut. Bizikri dengan sebut. Gekhususkan li Allah Taala keduanya langit bumi bizikri dengan sebut. Artinya hanya disebut langit bumi mentang di antara sekian banyak makhluk yang kepegak oleh Allah. Padahal ada ke langit bumi ke Allah Taala pejut. Adapun faedah pakan dia apa khusus sebut langit bumi. Waktu disebut pakan langit bumi mentang bak kepegah masalah kepejut. Li'annahuma, karena sesungguh kedua-duanya langit dengan bumi a'zamul makhlukat. Allah seraya-raya seagu-agu makhluk Allah linnadirin. Jadi makhluk Allah yang paling raya ke urung yang mudah ditelik yang ke langit bumi. Yang mudah terfahami, mudah tertelik, mengajak ke dari bukti na Allah yang kelangit bomo. Yang telah sabah faedah. Wa ja'ala, dan kemudian lihnya li Allah Ta'ala ja'ala, mencipta ianya Allah Ta'ala. Jadi ja'ala bermakna khalaqa. Wa ja'ala, dan gecipta li Allah ad-dhulumat. Gecipta li Allah Ta'ala akan segala kegelapan. Wan nur, dan gecipta li Allah akan cahaya. Kiban makna dhulumat benar. Pada gekeun dhulumat. Kejamak akan dhulumat, kegelapan demi kegelapan. Artinya kullu dhulmatin wa nur, tip-tip kegelapan dan tip-tip cahayanya Allah Taala yang ciptakan. Cuma dhulumat benar kepugiak pegang lafaz jamak, nur pakai lafaz mufrad. Makanya masalah. Kepegang Allah Taala akan dhulumat, ubina kegelapan. Wa nur, dan kecipta oleh Allah Taala akan cahaya mufrad. Munyo dhulumat jamak. Segala bentuk kegelapan. Menyonur, dicipta oleh Allah cahaya. Hana pegah segala cahaya. Dicipta oleh Allah akan cahaya. Menyobak surah dhulumat menung, dicipta oleh Allah Subhanahu segala kegelapan. Kepu giak jamak dhulumat, kepu giak jalan giak jamak dhulumat, kepu giak mufrad lafaz nur. Kau nak? Ini kan berjek ke bahan renungan. Wa jama'aha dunahu, gejamak oleh Allah Taala akan nya dhulumat. Gekun dhulumat dengan lafaz jamak, dunahu ketiadaannya nur, sedangkan lafaz nur hana ke jamak, likasrati asbabiha, karena banyaklah sebab-sebabnya tersebut. Sebab-sebab kegelapan itu banyak. Sebab-sebab kegelapan sebab hasil tersebut itu banyak. Sebab hasil dhulumat itu banyak. Sedangkan sebab hasil nur, sebab hasil cahaya hala. Jadi sebab hasil dhulumat itulah. Wahadha ini, iaitu berupa bud Allah Ta'ala pegot langit, bumi, pegot seput, pegot cahaya. Nyomin dalail wahdaniyati, sebahagian di antara sekian banyak dalil-dalil yang tukang tunjuk wahdaniyatihi, keesaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya, menan. Sumalladzina kafaru, kemudian alladzina kafaru, orang-orang yang kafirlah mereka. Sumalladzi, kemudian orang-orang yang kafaru, kafaru fi'il madhi di dalam jinna falamirhum. Sumalladzina kafaru, kemudian nakah orang-orang yang kafaru, yang kafir mereka itu. Ya, ma'aqiyami hadzal dalil, beserta kategaknya dalil yang dia awak kafirnya, karena dalil-dalil langit bumi Allah pujud kiban struktura cukup indah, dapat dipahami nak kegelapan dan cahaya sebetulnya serai dalil. Ada karena dalil-dalil yang tukang tunjuk kepada keesaan Allah Ta'ala di urung kafir bi rabbihim ya'dilun, dengan Tuhan mereka itu ya'dilun, berpalinglah mereka itu. Ada kajelah nyata bukti-bukti yang itunya Allah Ta'ala nya Allah ma'budul haq wajibul wujud. Ada kajelah na bukti mang Allah wajib wahdaniyah bertirau hanjut na dua apalagi lebih. Ada nyata ajelah ada bukti dali yang Allah pelahir di hadapan mata urang yang kagetok oleh Allah Ta'ala lam ilmi Allah haji kafir di urau-urau tak lagi biasa bi rabbihim ya'dilun, tak erti katanya urau-urau haji tak berpaling. Ada beraya ada bukti kebesaran Allah haji lagi biasa tak ya'dilun, berpaling. Putra makna ya'dilun, yusawuna ghairahu, ipu sama oleh mereka itu orang kafir akan ghairahu selain Allah, ipu sama fil ibadat, ipu sama oleh mereka itu kafir akan ghairahu selain Allah, ipu sama bang ibadat, itu mah selain Allah lagi, itu mah Allah yang mana kekafiran. Ya, patung-patung kerja ke Tuhan. Ya, ya'dilun. Maka kemudian kita baca ayat ini. Huwallazi khalaqakum min tin. Bermula dianya Allah itu allazi sabuh zat khalaqakum yang telah mencipta dianya Allah akan kamu. Allah Ta'ala ke tukang pejit draw ni mendu. Dari pu Allah Ta'ala ke pejit min tinin, daripada tanah. Bangun jalan Allah ke pegat tanya dari tanah bi khalqi abikum Adam minhu, dengan jalan dicipta oleh Allah bapa kata Adam minhu, daripadanya tanah. Makna khalaqakum Allah pegat kata min tinin, daripada tanah. Makna pegat kata dari tanah, pegat bapa kata dari tanah. Kerana ayah tepun dari tanah, kakak dan nyonya keturunan-keturunan tanah. Walaupun untuk secara jut gedanya kali dari tanah.